Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat bersama di dalam sesi PDPR Zoom Sejarah tahun 4 bersama Sensei Ashraf. Dan pada hari ini kita akan belajar unit baharu, iaitu unit 11, Hang Tuah Laksamana Terbilang bahagian 1. Baiklah, apa yang kita akan pelajari pada hari ini? Yang pertama, menyatakan riwayat hidup Hang Tuah. Dan kedua, mencontohi kesetiaan Hang Tuah sebagai Laksamana Melaka. Kita masuk ke subtopik yang pertama, riwayat hidup Hang Tuah. Siapa sebenarnya Laksamana Hang Tuah ini? Hang Tuah merupakan tokoh terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Kebijaksanaan Hang Tuah menyebabkan Sultan telah melantik beliau menjadi Laksamana Melaka. Gambar yang Sensei tunjukkan ini ialah gambar Laksamana Hang Tuah. Sedikit riwayat hidup Laksamana Hang Tuah. Hang Tuah berasal dari kampung Sungai Duyung. Bapanya bernama Hang Mahmud dan ibunya bernama Dang Merduwati. Beliau mempunyai 4 orang sahabat karib, iaitu Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir dan juga Hang Lekiu. Hang Tuah merupakan seorang yang berani dan tangkas. Beliau pernah menyelamatkan Bendahara Melaka dalam peristiwa Amuk. Bendahara telah mencadangkan Hang Tuah agar dilantik sebagai Laksamana Melaka. Manakala, 4 orang sahabatnya pula dilantik sebagai Hulu Balang Melaka. Hang Tuah juga telah menjalankan tugasnya sebagai seorang Laksamana Melaka dengan penuh dedikasi. Hang Tuah telah berjaya melihat wajah Maharaja Cina yang tidak boleh ditatap oleh sesiapa pun semasa mengetuai rombongan menghantar utusan Melaka ke negara Cina. Hang Tuah menggunakan kebijaksanaannya memujuk Tun Teja untuk berkahwin dengan Sultan Melaka. Hang Tuah telah berjaya membawa Tun Teja ke Melaka. Hang Tuah pernah difitnah dan dijatuhi hukuman bunuh oleh Sultan Melaka. Bendahara Melaka bertindak menyelamatkan Hang Tuah dengan menyembunyikannya. Hang Jebat telah mengamuk kerana mahu menuntut bela atas kematian sahabatnya, Hang Tuah. Sultan telah menyedari akan kesilapannya dan menyesali setiap perbuatannya. Bendahara telah memberitahu Sultan bahawa Hang Tuah masih lagi hidup. Lalu Sultan menitahkan Hang Tuah untuk mengembalikan keamanan di Melaka. Hang Tuah telah berjaya menumpaskan Hang Jebat dan beliau telah dilantik semula sebagai Laksamana Melaka. Sumbangan Hang Tuah telah membawa kepada era kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Baiklah, kita masuk ke subtopik yang kedua, kesetiaan Hang Tuah yang boleh dicontohi. Sebagai seorang rakyat Malaysia, boleh beritahu Sensei apakah nilai kesetiaan Hang Tuah yang boleh kamu contohi dalam konteks masyarakat dan juga kepada raja dan negara kamu? Boleh kan? Jangan lupa jawab di grup Telegram kita ya. Sampai berjumpa lagi. Jaga diri, jaga kesihatan. Bye!